Assalamualaikum dan salam sejahtera ha, kembali bersua dalam channel Malaysia Okey. Okay, semoga semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu dan dimurahkan rezeki lah untuk kita si isi keluarga lah. Ha, saya doakan kepada semua sahabat-sahabat lah. Ha, okay, untuk kali ini sahabat semua, okay, untuk kali ini saya nak bawakan uh, satu. Satu cerita lah. Bukan cerita lah kot. Ini adalah sebahagian daripada sejarah lah. Sejarah uh, dalam dunia numismatik negara kita berkaitan dengan pengeluaran siling-siling... Uh, apa ni? Re uh, Rekabentuk siling uh, negara kita lah. Dan berkaitan dengan harga lelongan yang pernah uh, dibuat untuk siling yang seperti... Uh, apa ni? Uh, dia punya... ...gambar yang berada di hadapan kamera ni. Saya selalu uh, merujuk juga untuk saya dapatkan info-info ataupun untuk dapatkan maklumat-maklumat berkaitan dengan siling-siling uh, negara kita lah. Terutama siling rekaan-rekaan yang bermula daripada tahun 67 sehinggalah kepada uh, ke tahun yang sekarang lah. Uh, tapi saya selalu suka melihat pada siling siri pertama lah. Itu siling parlimen lah kan. Uh, tetapi di sebalik uh, adanya siling parlimen tersebut... Uh, dia mempunyai sejarahnya juga dan uh, bagaimana uh, selalu tidak di, diperkatakan atau tidak diketahui oleh masyarakat umum berkaitan kewujudan siling-siling rekaan untuk Uh, negara kita, uh, apabila uh, pihak bank negara uh, membuat satu pertandingan untuk uh, mengeluarkan shilling uh, dengan pattern, uh, reka bentuk untuk negara kita sendiri. Sebab, sebagaimana yang kita ketahui, uh, selepas kita negara kita uh, mencapai kemerdekaan, kita masih lagi menggunakan shilling shilling dollar, uh, reka bentuk British dan masih lagi uh, kita dalam dalam reka bentuk British tu yang yang memang uh, kita guna pakai sehinggalah pada tahun uh, 1966 apabila uh, pihak band negara Malaysia pada masa tersebut uh, telah uh, telah mengeluarkan satu pertandingan reka cipta lah uh, jadi apa yang saya nak nak bagi tahu Uh, pada hari ini adalah berkaitan dengan uh, kewujudan siling-siling uh, pattern uh, yang tak dirilis lah pattern-pattern uh, yang pernah uh, dibuat untuk uh, negara kita, uh, Malaysia uh, untuk dipatternkan pada tahun 1967, tetapi uh, semua pattern ini uh, telah uh, di, apa ni di, diketepikan apabila mendapat beberapa pandangan dan khidmat nasihat daripada uh, tak silap saya daripada tuanku Abdul Rahman lah Teng, uh, uh, ya Tengku Abdul Rahman iaitu Perdana Menteri kita yang pertama apabila uh, beliau uh, uh, menginginkan pattern yang lain uh, walaupun dari, dari segi pada pertandingan pada tahun 1966 tersebut uh, telah ada pemenangnya tak silap saya uh, saya terlupalah nama pemenang dalam pertandingan tersebut untuk mereka cipta duit-duit uh, uh, bagi tempatan negara kita aa, mulai tahun 1967 aa, ok terus saja kita kepada aa, Shilling yang berada di hadapan kamera ni saya nak ceritakan ok Shilling ni dihasilkan lebih kurang dalam empat, aa, dihasilkan oleh aa, sejarah dia lah dihasilkan oleh aa, 44 pereka lah aa, dia dipertandingkan oleh dan disertai oleh 44 pereka tempatan tak silap saya, saya ada baca satu blog aa, blog daripada apa, saya terlupa lah Dicky Nixon, saya pernah baca blog dia. Uh, dan banyak lagi lah blog-blog yang lain yang membincangkan berkaitan dengan shilling. Rekaan-rekaan uh, awal yang, pattern-pattern awal yang tidak pun dikeluarkan tetapi rekaan-rekaannya amat-amatlah berharga bagi peminat-peminat dunia numismatik. Dan beberapa rekaan ataupun beberapa set sahaja yang pernah dikeluarkan lah uh, seingat saya. Uh, jadi, shilling-shilling uh, ini telah Uh, dalam dalam apa ni dalam pertandingan yang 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 telah di diadakan bagi mereka bentuk uh, siling kebangsaan ini uh, ia telah dianjurkan oleh Bank Negara Malaysia lah uh, tapi di bawah Art Council of Malaysia lah bagi pihak Bank Negara Malaysia pada tahun 1966 begitulah dia punya uh, sejarahnya secara ringkas bagaimana uh, pertandingan ini di, di, diadakan dan disertai oleh lebih kurang 44 pereka tempatan uh, jadi untuk untuk menggantikan siling-siling yang berpattern British uh, yang setelah yang masih lagi kita gunakan sehingga tahun 66 uh, jadi pihak bank negara mengambil inisiatif untuk ialah negara kita negara dah merdeka takkan kita nak guna lagi uh, apa ni uh, mereka bentuk uh, negara penjajah ha, begitulah ha, dalam dalam arti kata yang yang kita kita apa ni kita boleh boleh terjemahkan lah okey uh, untuk uh, shilling pattern reka bentuk yang telah telah dibuat ni sahabat semua okey dia ada beberapa dia ada 10 reka bentuk ataupun 10 pattern yang tak dirilis yang telah direka bentuk oleh uh, pereka-pereka dari negara kita lah oleh artis-artis tempatan negara kita lah dalam pertandingan tersebut. Uh, yang pertama uh, yang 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 di di dibuat direka bentuk adalah uh, untuk nilaian muka uh, satu sen bahagian observe ni adalah uh, berlatarkan uh, monyet uh, monyet Belanda ataupun monyet bekatan kera bekatan. Okey sahabat semua ya saya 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 cuba alihkan kamera sekejap. Okey maklumlah. saya besarkan okay. ha. ni sahabat semua ya gambar tak over clear lah ini adalah uh, gambar daripada uh, Shilling uh, bahagian observe untuk nilai yang nilai yang satu sen yang pernah direka bentuk untuk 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 apa ni dalam pertandingan tersebut untuk untuk dikeluarkan bagi uh, nilai muka satu sen bahagian observe nya adalah uh, mereka bentuk ataupun bergambar katakan bakatan uh, bakatan iaitu monyet belanda bermakna uh, ini adalah sebenarnya uh, untuk shilling satu sen uh, yang mula-mula uh, telah uh, dipersetujui lah oleh oleh apa ni uh, dalam pertandingan mereka bentuk shilling kebangsaan ni yang dianjurkan oleh Art Council uh, of Malaysia lah uh, bagi pihak bank negara dan Bank Negara pada masa tersebut uh, tak silap saya, telah bersetuju untuk uh, bahagian Observe -nya untuk dikeluarkan uh, syiling mereka uh, uh, bentuk monyet berkatan dan ada lagi satu sekeping, skap, uh, ia juga telah telah dipersetujui juga untuk dikeluarkan uh, bagi mereka bentuk uh, duit satu sen juga adalah uh, bahagian Observe juga adalah burung bangau burung bangau keni ataupun bangau kecil ini adalah uh, uh, yang seperti yang yang telah di di apa ni di di dibukukan untuk diceritakan bahawa uh, ini adalah uh, pattern untuk duit shilling 1 sen uh, bagi bagi yang observe-nya uh, untuk shilling pada tahun 1966 yang mana telah dipersetujui lah oleh pihak bank negara tak silap saya. Dan uh, untuk shilling 5 sen uh, Uh, ia telah uh, direka bentuk dalam bentuk uh, tempaan ataupun rekaan, uh, iaitu uh, apa ni uh, pemakan semut Giant Giant Eater Giant uh, dipanggil uh, Elephant Giant Eater. okey sahabat semua ya, saya, saya tunjukkan. Ha, yang ini adalah untuk rekaan uh, bagi siling ring mesin lah dengan bermotifkan uh, uh, dipanggil Giant Ant uh, Eater. Ataupun sejenis tenggiling lah. Tetapi rekaan ni bagi saya memang tak sesuai lah. Sebab binatang ni pun memang tak ada dekat negara kita. Melainkan kereberkatan. Kereberkatan pun bagi saya pada tahun tersebut mungkin boleh diterima pakai kerana ia berada di Borneo. Kan? Sebab uh, temat ini dengan perjanjian 6, uh, tahun 63 Sabah Sarawak dia sebahagian daripada Malaysia dan untuk untuk reka bentuk bagi berkatan untuk siling satu sen tadi sebelum ni saya saya tunjukkan uh, ada relevannya. Tapi bagi untuk lima sen yang telah uh, dipersetujui untuk dikeluarkan seperti ini, jadi bagi saya tak tak relevan lah. Tapi pada masa tersebut diterima pakailah oleh mungkin uh, alepena. Ah uh, jadi ini adalah uh, dipanggil apa ni? Uh, giant ant, ant eater ataupun jenis lah sahabat semua. Okey, dia ni pemakan semut dah. Uh, kita boleh Google sajalah untuk mengetahui apa yang di di binatang giant ant eater ni. Memang tak ada dekat negara kita pun. Uh, memang tak ada dekat negara kita Eh saya saya rasa memang tak ada tapi saya tak sure lah tapi saya rasa tak relevan lah. Ah uh, kan ataupun dengan nama saintifiknya, tak silap saya my meko paga Ah ha, itu adalah sejenis tenggiling lah okey sahabat semua uh, untuk siling 10 sen bahagian observe nya adalah uh, dengan uh, reka bentuk uh, uh, tenggiling sahabat Ah uh, jadi untuk reka bentuk tenggiling ni maknanya kita memang memang biasa dan kita mengenalilah uh, Makhluk uh, haiwan bernama tenggiling Jadi untuk reka bentuk bagi shilling uh, 10 sen uh, Pada tahun 66 Yang tidak dikeluarkanlah sahabat semua adalah uh, Reka bentuk uh, dengan ukiran uh, Tenggiling okay, Itu untuk bahagian observe 10 sen Yang pernah dicadangkan Untuk uh, Untuk bahagian uh, Ops untuk uh, untuk duit 20 sen Untuk duit 20 sen sahabat semua Nanti kejap saya tengok ya uh, Tak silap saya uh, Kijang uh, Kijang uh, Kijang yang Dia ada tiga reka bentuk kijang sahabat semua uh, okay. Ini adalah untuk uh, Reka bentuk bahagian observe 20 sen uh, Kijang dengan latar lalang panjang Jadi sahabat boleh nampak lah Seekor kijang dengan reka bentuk lalang di belakangnya, lalang yang panjang itu yang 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 telah direkodkan dalam penulisan-penulisan blok-blok bahawa reka bentuk ini menggambarkan seekor kijang dan lalang yang panjang. Ha, maknanya ini belakangnya adalah pokok-pokok ha, lalang lah ha, yang panjang. Itu adalah rekaan yang pertama bagi siling 20 prosen ha, bagi observe-nya. Ha, observe Okey, untuk yang kedua adalah ha, kijang di atas bukit, ha, kijang di atas bukit dan Uh, ada mempunyai lalang. Okey, kita tengok ya. Ha, ini adalah rekaan yang kedua untuk shilling 20 sen bagi uh, uh bermotifkan ataupun berukiran kijang. Uh, berlatar belakangkan di bukit dan ada lalang. Ha, ini adalah rekaan yang kedua untuk shilling 20 sen yang telah disetujulah di peringkat akhir untuk diguna pakai dalam pattern-pattern shilling negara kita lah pada masa tersebut. Okey. Dan uh, pattern yang ketiga untuk shilling 20 sen ini adalah kijang. Uh, kita boleh katakan kijang di atas bukit saja. Ini adalah patternnya, sahabat semua. Okey, saya tengok. saya tunjukkan. Okey, ops. Okey, sahabat semua. Ini adalah pattern kijang di atas bukit, atas bukit, atas busuk. Saya pun tak sure lah. Tapi, ini adalah rekaan ketiga. Maknanya, semua di bahagian observe untuk ketiga-tiga shilling uh, 20 sen. Uh, untuk di, rekaan shilling 20 sen adalah uh, berlatar belakang kijang lah, sahabat semua. Okey, untuk shilling uh, 50 sen, dia adalah uh, seperti yang di, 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 dibukukan adalah berbentuk burung merak ataupun burung kuang lebih kesenang saya rasa untuk kita lebih lebih tahu adalah burung kuang lah sahabat semua. Ah okey itu adalah reka bentuk untuk shilling aa, 50 sen bahagian observe punya burung kuang. Kita boleh tengok lah ini burung kuang ataupun burung merak. Uh, okey ini adalah reka bentuk reka bentuk aa, yang telah aa, final lah final untuk untuk rekaan uh, duit shilling uh, Malaysia untuk ditempa untuk dikeluarkan uh, pada tahun 1967 dan untuk bahagian reverse uh, nya reverse nya uh, adalah seperti ini sahabat semua okey ya seperti yang telah diguna pakai untuk tahun 1967 sehinggalah pada tahun 1988. Ini adalah nilai muka 10 sen. Memang dari kebentuk untuk nilai 10 sen. Tapi untuk bahagian reverse. Bermakna setiap bahagian observe tadi mempunyai nilai dari kebentuk 5 sen, 10 sen, 20 sen dan 50 sen. Beginilah nilai yang dari kebentuk. Ini adalah dari kebentuk awal yang telah final lah untuk dipilih lah. Ha, jadi dia mempunyai dua kuntum bunga bunga apa ni bunga raya ha, ini adalah untuk bahagian ah uh, uh, reverse-nya uh, uh, untuk pattern yang pertama. Untuk pattern yang kedua adalah seperti ini. Mana uh, yang di mana uh, bunga raya yang digambarkan di sisi duit nilaian muka 10 sen tersebut adalah sekuntum. Mana kalau untuk yang diguna pakai adalah pada uh, mula tahun 67 adalah yang seperti inilah mempunyai dua kuntum uh, bunga raya. Okey, yang ni sekuntung sahabat semua. Okey. Yang ni telah telah tak diguna pakailah. Okey. Bagi uh, ni uh, untuk a uh, min, min marknya ataupun ataupun tanda ukirannya telah telah direka dalam bentuk begini sahabat semua. Ini adalah min marknya. Ha, tapi ini pun di awal lah minmarknya. Maknanya kalau minmark, tak silap saya untuk siling tahun 67 sehingga tahun 1968 di bawah bangunan parlimen tersebut adalah tulis uh, apa GC uh, apa ni uh, menandakan reka bentuk yang telah uh, di di dibuat oleh pereka bentuknya. Ini adalah tanda uh, yang dipanggil uh, minmark dia tanda ukiran atau tanda rekaan lah itu itu itulah sahabat semua. Okey. Uh, untuk bagaimana a uh, shilling-shilling ini uh, telah tidak dapat diterima oleh oleh uh, ataupun tidak di di ditempa dengan reka bentuk-reka bentuk yang seperti saya tunjukkan ini sahabat semua. Seperti gambar kijang, gambar burung kendi tadi, tenggiling, kijang uh, dan uh, burung merak tadi. Dia sebenarnya di dalam penulisan satu penulisan dalam penulisan saya dapat dari dari penulisan blog juga yang mengatakan ada satu cerita yang mengatakan bahawa Tengku Abdul Rahman pada waktu tersebut telah melihat reka bentuk-reka bentuk yang telah dipamerkan ini semua sahabat dan beliau amat-amat tak setujulah tak silap saya datuk saya pun dah terlupa lah Tapi aa, masa tersebut Perdana Menteri kita yang pertama Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj Tidak bersetuju Apabila beliau mengatakan bahawa Reka bentuk-reka bentuk tersebut aa, Memungkinkan orang akan menyangka Rakyat kita Ataupun orang-orang ya, rakyat kita Memakan binatang-binatang yang telah dipamerkan aa, Ataupun yang telah di, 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 di apa ni? direka bentuk Kepada syiling-syiling yang akan dikeluarkan untuk nilai-nilai negara kita tersebut. Jadi seperti Jaya uh, and Ite. Jadi tengku berpendapat bahawa dia tidak ingin memberi pandangan uh, kepada pihak luar bahawa ini adalah sebahagian yang mungkin uh, makanan uh, yang dimakan oleh rakyat negara kita seperti tunggiling, ker berkatan uh, burung-burung Bangau Kendi uh, mungkinlah burung Bangau Kendi dengan dengan uh, kijang boleh dimakan tetapi macam kera berkatan ataupun kera Belanda, monyet Belanda tenggiling dan giant uh, eater tersebut uh, tidaklah sesuai bagi pendapat beliau uh, jadi uh, beliau sewaktu itu uh, mengikut cerita beliau ada seorang perokok, Tengku Abrahman uh, putra Al-Hajj adalah seorang perokok jadi dia merokok Uh, tak, sila, tak silap di dalam penulisan tersebut mengatakan bahawa beliau telah menunjukkan kepada rokok parlimen beliau dan beliau menyatakan mengapa kita tidak menggunakan uh, lambang uh, apa ni ataupun reka bentuk berlatarkan bangunan par, parlimen uh, seperti yang ada di negara kita kerana kita adalah sebuah negara yang uh, berparlimen uh, ber, uh, berparlimen negara uh, raja ber Uh, perlembagaan dan reka bentuk parlimen tersebut telah uh, di, di, dicetuskan oleh Tengku Abdul Rahman uh, mengikut ceritanya dan maka dengan itu telah direka oleh uh, Jos Foley uh, Foley untuk mereka bentuk uh, bahagian observe-nya adalah berlatar belakangkan bangunan parlimen. Itulah adalah serba sedikit cerita dan pertembungan-pertembungan cerita yang mungkin sah dan tak sah kita pun tak tahulah sebab uh, tidak ada dokumentasi yang yang betul-betul mengesahkan. Tetapi ada satu juga uh, yang saya baca uh, yang menjurus kepada cerita sebegitu dan ianya uh, bagi saya uh, lebih menebati lah dengan pemikiran, dengan Uh, kadar negara kita yang baru merdeka uh, hanya dalam tempoh 10 tahun jadi negara yang muda dengan pemikiran-pemikiran seorang perdana menteri yang yang lebih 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 terbuka lebih lebih baik dalam memikirkan uh, dari segala sudut untuk uh, tu negara kita itu negara Malaysia lah pada masa tersebut dan idea idea cetusan itu uh, telah di di apa ni diterjemahkan kepada shilling Uh, tahun 67 uh, sehingga tahun 1988 dengan reka bentuk bangunan parlimen. Okey, sahabat semua. Bagi shilling-shilling uh, ini, set ni, 10 set uh, shilling-shilling ini, uh, 10 set shilling-shilling ini, sahabat semua, uh, yang yang dikatakan bahawa shilling yang tidak dikeluarkan ataupun pattern uh, percubaan uh, atau ...pattern rekaan uh, cadangan... Uh, ...ia mempunyai beberapa set... Uh, ...mengikut uh, pembacaan saya. Uh, tetapi, ada yang mengatakan... ...mempunyai satu, pet, uh, satu set saja. Tapi, saya tak suruh lah. Saya tak... Mungkin, saya tak jumpa lagi artikel-artikel kerana... ...kita perlulah membaca banyak... ...banyak makalah-makalah, uh, majalah dan sumber-sumber... ...untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut dan... Ke, kita pun boleh rujuk dekat band negara lah, tapi saya uh, tak sampai ke tahap itu. Jadi kalau kita boleh pergi ke band negara, museum band negara kita mungkin boleh mendapat info-info yang lebih lebih baik lah. Tetapi melalui pembacaan saya, shilling-shilling uh, ini pernah di di dilelong di, di, di uh, setnya satu set dilelong uh, di di Singapura di Collectible Auction Asia CAA telah dilelong lah shilling pattern uh, reka bentuk tahun 1966 ini uh, dilelong pada harga tak uh, iaitu 241,500 dolar pada tahun 2015 iaitu kira-kira pada tahun tersebut adalah uh, kadar tukaran wang negara kita pada Tahun tersebutlah sekitar tahun 2015 adalah dianggarkan berharga lebih kurang untuk nilaian ringgit Malaysia adalah 743,731 ringgit. Inilah jualan shilling Malaysia yang termahal yang pernah direkodkan sahabat-sahabat semua. Jadi sebelum ni dakwaan ada shilling ni, tapi dia berbentuk dalam bentuk set bermakna dia ada 10 keping dan campur satu keping untuk min marknya ha, dia ada 11 keping lah jadi ini bermakna adalah set shilling Malaysia yang termahal dan amat-amat sukar untuk dilihat uh, di secara nyata lah maknanya maknanya memang kita tak boleh jumpa dalam secara berhadapan kerana pembeli ni yang dikatakan adalah seorang warga negara Malaysia ada juga yang mengatakan uh, daripada Maybank saya pun tak sure lah ada beberapa pembacaan yang saya telah buat lah tetapi ada yang mengatakan ya, ia adalah dibeli oleh orang perseorangan daripada negara kita juga Malaysia. Jadi kita tak sure sebab tidak didedahkan identiti pembelinya. Jadi itulah sahaja sahabat semua aa, berkaitan dengan shilling aa, paling mahal ataupun set shilling set shilling apa ni ya, yang dikatakan set shilling aa, reka bentuk pattern aa, yang yang dicadangkan untuk di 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 ditempa bagi bagi uh, siling syiling negara kita lah pada tahun 66. Jadi semuanya tidak diterima pakai kerana beberapa kekangan seperti yang saya ceritakan tadi. Tetapi uh, untuk bahagian uh, reverse-nya itu untuk nilaian uh, muka uh, 10 sen uh, telah diterima iaitu di untuk dua sisi dua kuntum bunga bunga raya. Uh, ini adalah uh, yang diterima lah untuk reka bentuk tahun 67 sehingga tahun 68. Tapi untuk bahagian observe-nya, ia adalah telah diubah kepada uh, reka bentuk bangunan parlimen. Okey, itu sajalah sahabat semua. Penanganan uh, penerangan secara ringkas, siling paling mahal, set siling paling mahal yang pernah uh, dilelong di uh, collectible auction Asia iaitu di Singapura dengan harga RM743,731 pada tahun 2016 Semoga dengan sedikit cerotik saya, penceritaan saya, perkongsian saya dapat menambah ilmu kita kerana jarang-jarang lah kalau dalam uh, YouTube uh, ada yang menceritakan uh, berkaitan dengan set shilling tahun 1966 ataupun shilling reka bentuk untuk Malaysia uh, uh, bagi pattern-pattern uh, sebelum ia direka dalam ataupun ditempa dengan... Uh, Uh, ukiran ataupun pattern uh, bangunan parlimen. Uh, sekian dahulu sahabat semua. Nanti kita akan cerita lagi kalau kita ada kesempatan masa. Uh, kita akan kupas sejarah-sejarah berkaitan dengan shilling-shilling negara kita lah. Uh, saya banyak juga nak buat. Banyak lagi lah. Idea-idea uh, ni kena kena fikirkan juga sahabat semua untuk saya buat video-video uh, untuk saya upload di YouTube. Uh, semoga bermanfaat kepada semua. Uh, sekian. Terima kasih dan Assalamualaikum.